huduh segala-gala sabik nama mungkar wanaki benda diingkar oleh manusia tak terima tengok dia. Tu muka nak kita nak jumpa dengan dia, mesti kita kena jumpa dengan muka wanaki. Bila jumpa tak tahu tak lama dah. Sebab Nabi kata diketai umatku tak likung ngelit 70-70 tu ya. Bukan umat Nabi Nuh, hok nu tak apalah ratus-ratus tahun beribu. Papalo kita ni jawab. Hei muka nak ke. Muda sehari lah kok palo aku ni. Aku dah sujud tu hai siya malek. Aku takut sini dah ni. Amal les maya tu lo jawab kita dah tak apa le kubur. Sore diri kelak, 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 kelak. Di pada masa seksa pun orang ramah. Di mauki seksa pun tak apa orang ramah. Le kubur tua-tua sungguh. Muka nakik dengan kita sungguh. Kalau kita tak ada amal le. Sabit kro'e tu kita kena baca semua. Habis-habis malah kita baca boleh 50 ayat sehari. Habis malah dah tu. Kalau tak alih 50 ayat, baca ku Allah boleh 3 kali. Ingat molek buat apa? Tak alih lagi ku Allah 3 kali. Membaca bismillah 10 kali. Kalau tak alih lagi bismillah 10 kali. Gali lubek matilah sini. Dua apa lagi buat semua tak dunia. Nabi pun kata, khairun nasi, sebaik-baik manusia. Mantala umruhu, wahasuna amalihi. Mereka yang umur panjang, yang janguk amalnya dia. Kalau baca Quran pun kena. Alif Lam. Tu mak gapo tu? Ngaji tajwid. Mak lazin harfi musakkal. Mak lama dengan dia. Lazin mesti kena panjang tiga alif ni harokat. Harfi musakkal. Harah yang dibelak. Lam. Ha tu. Pak kita baca lah kan. Alif Lam Mim. Kalau baca Alif Lam, duk wah kai sarung orang yatim. Dia baca lagu tu. Hai baca Alif Lam. Pak Mim Mim baca pandok. Alif Lam Mim. Kalau bunyi Mim pandok, Mim duk jual kedah. 20 kok makuk. Kalau buh campur, 25. Dia kena Mim, wih panjang sikit. Mim. Tu mak lazin harfi mukhaffaf. Tajwid ni alat janguk kro'e. Kita kena ngaji mula tajwid. Tua kita panap janguk dah. Lecu lagi, bedok lagi. Maskara, helender. Nyocorai, corai. Habis-habis corai. Janguk tua. Amalai kita tak janguk. Takbir. Allah. Adakah tu hai mamsa? Tak soh tu panjang alih tu. You rupa tanya. Gi panjang bo. Allahu akbar. Pak depo bo panjang. Tu heber gende-gende. Karena akbar jamak pada kibrin. Kibrin satu gende, akbar bi berapa gende. Tu heber gende-gende. Sapo dia tak betul sudah sungguh lagu ni. Yang kedua sedak dengan buku semaya kita we tak kenalah belajar. Puati. Tok email kita ada, tok kotik kita ada, tok bila kita ada. Kita betul. Rukun kauli le semaya ada berapa? No ismaya boleh tupai kita dalam kubur. Saat ni Baba Karim kata dah. Inna salata tanha anil fasya'i wal munkar. Sesungguhnya semaya ni. Boleh tegah tuwe. Boleh lari tuwe daripada mabuk. Boleh lari tuwe daripada zina. Boleh lari tuwe daripada judi. Semaya hok man? No. Semaya cukup rukun syarat. Sabit tu benda mabuk tu mabuk arak. Tak usah duk bambak lah kalau tuwe tak semaya. Tak hilang. Kena ukar dengan semaya. Kena belajar bak semaya. Tu ibu bapa yang dikasihi. Baik. Lepas tu yang mari pulak lek kiri. Lek kane. Muka nakir mari perah lek kane. Kane kita tolong jawab muka nakir. Hei muka nakir. Mung tak usah mari lah sebelah lek kane aku ni. Aku duk takut siya malay ni. Tangan ni lah duk sedekah jariah. Tangan ni lah sedekah kepada balasah. Wak sejik batu pakai miskin. Dan lain-lain lagi untuk nak menafak benda bahasa akhirat. Ni tangan aku duk dekah ni. Aku takut sini dah ni. Muka nakir nak masuk tak boleh. Mari pula di kaki kita pula. Nak boleh masuk tanya.
pas d'awak ke pada kaki kita atarena. Hei mukanake, mutasoh mari lo kat kaki ku ni. Aku dok takut siang malai komung ni, takut sini ni, kaki ni lah jalan pergi tempat orang ngajar. Kaki ni lah jalan pergi tempat jemaah di masjid. Pakala kaki kita gingang kacak. Alo, mamoh di rumah kanake berok. Ni mujur dengan kacak tak mari. Dengan kacak lah malah ni lagi. No ya awi, pertama-tama nak caruni mari. Ni tengok, tengok apa caruni tua dah. Nah, tahun pekek mari hari tu banyak urai selok, ni urai selok. Dan berapa jiranya tak ada berkali dah. Alo, belahnya. Ha. Baik kita pergi tengok babah king. Pergi tengok babah zoo. Tengok babah karing. Dalam hadis ada juga sebut nazaratun ilal ilmi, satu tilik kita kepada orang alim. Ikutlah kita tilik babo Espanyol, babo mang. Ni malam ni babo apa lagi babo mari. Butom tu kita tilik babo hakim, tilik babo zu, tilik kepada apa nama apa nama ni Adilin. Nah, Ali Alidin, tilik kepada babo zu, babo karing. Tu fuak-fuak alim lakon dah. Nabi kata habbu ilayya terlebih kasih daripadaku wa ibadat setahun. Allah. Tilik muka orang alim. Sabik kalau kita buka fik, nampak babo e, nampak babo mang, babo liske, kita siung kucuk. Ingat melio kepada tok guru ulama sekali tilik. Belalah demo tak janguk pun kita tengok darah janguk, golek orang alim jangan janguk. Janguk babo e, babo lipat, babo liske bu. Bapak hakim pun jangan. Tengok bini sore lagi, yoyak tu. Semak-semak lah. Mulai sungguh dia jangan. Tengok tegak mani, nampak cuci. Sabak saleh tu, padang abak saleh gugur. Ni kita retin orang je, sabak saleh ngetak laki ni. Sabak tu, weh, boleh sekali sehari habis-habis malam. Nak royak weh. Sebab apa? Belum daripada kita berlaki, serga dua tapak kaki ibu. Bila kita jadi pak tok bini demo, serga dak tapak kaki tok laki ya beralih selalu dah. Sabik dalam hadis kata orang tino mano-mano. Palo dia kalau sama banyak dengan Maria mek Nabi Isa. Ambo pernah tengok lagi tak jamu fawaid satu hadis. Orang tino yang bonlok ni cuma sekali amal Maria mek Nabi Isa alaihi salam. Tu lagi tak tu sebut. Lama dua Khadijah binti Khuwailid. Lama tiga Fatimah anak Nabi Muhammad. Lama empat Asiyah bekah bini Fir'aun. Empat orang tu yang sebut dalam, di dalam kitab tu. Orang tu yang paling molek. Nah, pas dia kata dalam hadis tu. Orang tu yang mana-mana. Kalau amal dia banyak. Kebajikan dia banyak. Sama banyak dengan Maryam, mek Nabi Isa. Tapi kalau tok laki tak reda. Tok laki tak suka. Tok laki tak kenal perangai dia. Mulut banyak. Dah wahai ngepak. Baru dia patah dah latar pak keping. Durah jalan. Kecek, oh, panggil tok laki. Tok laki pun, eh. Allah orang panggil kau tak dengar. Pasal-pasal dengar bekak berkali. Allah bini panggil. Hatu orang panggil petai lagi. Dia bukan solihah. Dia kena panggil abel. Jangan cara hormat abel, bemak, bemi, wilmah lembuk, kecek tu. Ni abel duduk luar. Wuh! Abel, oi! Mi anak lo! Ho! Luh, pagurup dah. Kita tinggal lah tahun hijrah baru. Panggil saling, panggil abel. Tengok tu sama banyak dengan Maryam, mek Nabi Isa. Kalau tu laki tak reda, tak boleh masuk serga. Allah, takutnya. Ha. Takut. Sambil kita temu anak hari, lepas hari, buat ketua asal. Igak kepada abai temu pak. Abai. Dah. Yaghfirullahu lana walakum fid dunya wal akhirah. Kita temu dengan abai kita molek kita baca hak tu. Taqabbal minna wa minkum pun tak apa. Taqabbalallahu minna wa minkum pun tak apa. Pakal tak ingat taqabbalallahu minna wa minkum. Kita baca selawat Nabi Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Tak ingat hak tu lagi kita baca bismillah pun tak apa. Kalau tak ingat lagi buat praktik Thai lah sini. Apa? Dah tak ingat belaka. Patik tak ingat belaka. Mungkin dia buat sokmu. Apa dah tu?
Khamole sekali yaghfirullahu lana walakum fid dunya wal akhirah. Mudah-mudah Allah Ta'ala apun dosaku, apun abaiku, jok dunia sampai akhirat. Allah comenyu. Ha. Sampai dalam hadis yang kata selama mana bini sahabat salah dengan tok laki. Dah, jari tok laki 10, bini 10, 20 dosa sekali apung dah. Tapi kalau bini kudung so jadi milah belah. Anak walau mana ya kudung. Milah belah. Enggak baik cari hak kudung. Ada apa kudung pun kudung tangi, gunung tak kudung. Nah, yawi. Pas molek bini tu pula biasa temengatuk laki, kucuk tangi tuk laki kerana hormat. Raja lagi rumah tangga. Pas molek kita nak kucuk tangi tuk laki tu, kita kena cari peluang. Peluang celah mana? Tak, peluang ketika tuk laki kelik, kutik, kerapuk. Kau tu molek benar. Pas kerapuk tu, 4 hari, 5 hari tak kutik kita. Kita tak di hidung kita congi. Aduh. Ha. Tu pala banyak benar. Nah, ha kena temudah anak hari hok kita suka-suka gi. Sebab kita tak lepas daripada salah dan silap, datuk laki kita berasa walau banyak dengan Mek Maria sekalipun tak akan boleh masuk syurga. Satu hadis lagi, kalau kita masih muka kita dengan tok laki. Nah, kita masih muka atuk laki dengan sebab atuk laki tu kelik tengah malam, dengan sebab atuk laki tak ada puas hati bagi bini, dengan sebab atuk laki bunyi duk ngiga bini dua. Allah ngiga tu murid dak. Kita masih. Nabi kata dosa sama banyak dengan bintang di langit. Allah bintang di langit, siapa dia boleh bila? Tak ada. Sampai tu kita nak royak tak payah. Nak wi abai kita tak suwi bin dua kita baca doa. Nak dah doa. Ha buat ni wi bin abai ni. Tengok dah dia habis ni. Okey panggil doa sambut tok laki kelik. Tok laki kelik motong, tok laki kelik kedai kopi. Dah, ya assalamualaikum. Tok laki pun nak wi saleh tiklah. Ni tak ajar kelik tak ajar wi saleh, gemuh tak berkat kalau tak wi saleh. Apabila tak ajar wis saleh bini duk terak tempat lakon tengok lakon concuk nak impact dengan seorang. Kayu duk gila duk tengok hotu hot ni duk saleh tak khabar dah. Habah-habah kata ke anak ya lagu mana? Hei, cuba mu kita tengok abah pun kau orang terak. Loh, bini pun teruknya kata. Apa tu? Kano tok laki tak ajar wis saleh. Bini tukar orang terak dengan orang terak lembek. Anak pun tu baik nyauk, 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 nyauk. Sapa di pintu buka mah. Ma, ma, ma. Buka uya kutik kerok. Papi yo, abah ha? Ya telah, abah mu keluar dakwah bila wis saleh. Ya golek ke dakwah ya lekat saleh. Papi ini tu gak awak tu laki wis sekali kata uya keluar dakwah doh. Saleh tak ada kira dakwah tabligh, dakwah arkong. Ada kuyo-piyo-piyo. Saleh ni sebagai orang panggil hak ugamu Islam so kita sebar. Siapa boleh buat masuk serga dengan buku saleh kalau kita buat sokmu. Patut laki semula tu kok. Kelik mari malu dah lah. Nak uis saleh takut bini kata orang jual kerok pula. Orang kutik kerok pula. Paya kelik kok. Buat modas dia. Di mana demogi. Tak cakap dah nak cari di tempat berjanji. Aduh. Kasih sama kasih tapi hati tak lupa. Aduh. Dah jauh tali kelih tapi hati tak lupa. Ya tak yalah abah tu abah abah abah. Muka abah kelih kapung kelih teo. Bawa lagu semua. Ah berat abah pun. Mini chess lalu. Sampai kita kena ukar dah kena ukar. Ukar lagu mana? Kita orang yang teklik pada rumah. Gimo siapa-siapa dia. Saleh jangan tinggal. Sebab saleh satu bagai, satu karo yang bawa kita nak menuju kepada syurga Allah SWT. Tapi jangan wisaleh ke orang tino. Orang jatuh tak sunat wisaleh ke orang tino. Orang tino tak wajib jawab saleh orang jatuh. Kalau nak jawab juga, wisawa usah. Waalaikumsalam. Wih, orang jatuh kacak gitu. Wah, ha. Nidok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana leting? Naik eh? Naik gendong abang tak ada. Abang mah tak apa. Ha, ayaknya main. Selagi kalau abang tak ada, we duduk bawah lah. Jangan we masuk sama sekali. Dalam ugamu duduk lari. Sebab tu hai ni nak royak kata, sorok orang tino, ya bukan aurat.
Tapi sebab gapo boleh Tuhan tahu orang tino be? Dok jago tu takut jadi fitnah. Sampai soro kita kecek kau yata wi besar sikit soro. Nak gimana dek tu? Ikut orang eh. Ha tu kecek lagu tu molek tu. Ah jangok yo yo, jangok mano. Wi kecek lagu tu ngak orang jatel tu. Ni dok kecek beralu. Hak ugamu murid. Nak jadi tarik dengan buku soro tu. Nah, asabi oleh demaki itu, kita kena ingatlah, kita kena hidup salih untuk nak berkat dalam rumah kita. Tengok semaya ni. Mula dengan takbir nama Allah, gisuk dengan wa'alaikumussalam. Suk dengan salih juga. Nah, sampai tu bila kita pergi sambut untuk lelaki, kita ingat molek. Bawa satu doa. Jadi ajak oleh ulama. Untuk lelaki bunyi kita klik, kita pergi sambut. Raja klik. Raja lah rumah tangga. Tengok orang besar-besar pun dunia kita pergi belakang. Gikat kita atas lagu mana? Alhamdulillahillazi sallamaka. Segala puji bagi Allah. Allah Ta'ala lah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala yang beri tu lelaki tu selamat. Tak sakit demi. Selamat cari rezeki. Selamat nak cerah nasbah. Apa nama ni? Didikan rumah tangga. Selamat tak bini dua tiga. Duk letu juga. Ha, pas duk tak sikit kok mana? Bawa lawi. Patut laki tak ada perhatian apa. Dok, ya dok, ayat tu dok. Dia selamat tu laki tak cari dok lain. Pak kita kena jaga tila kita ni. Okay, sebab tanda rumah kita nak selamat, ya ada 4-5 kara. Di antara tubuh kita kena bersih. Tok laki pun kena bersih, bini pun bersih. Ni kelip motor 4 je, dok pakai cuk tu. Rambut tu pengen ribu. Dok kemik anggap gimari. Gimari. Bau ketik kelik kerapuk. Tok laki kelik bawa. Allah. Ha. Tu rumah tak berkat tu. Khabar-khabar tak kena ke aku malek. Siapa tengah malek pergi tidur dengan cuk tu juga. Siapa tok laki kata lah tak kucing mana lah dalam rumah Mino. Mino kata tak kucing mana belek dalam rumah kucing tak masuk. Ni bau tak kucing ni. Selok kelambu, selok sapu batak. Dok kena kain minum 4 hari dah tak basau. Tukang ngatik kucing. Habis kena janguk tak lah. Kita tidur dari rumah kita ni. Sapu-sapu batak tok laki. Kena jaga wi molek. Wajib ada kata sunat, ada kata wajib. Kita jaga tempat tok laki kita tidur. Pas lama kita nak tidur, kita kebah boleh 3 kali. Karena bekas setel duk tidur. Setel duk berenyah. Kebah 3 kali kita apa? Sapu-sapu bata kena basuh. Ini ni cahaya sapu bata. Negeri Malaysia, wah bola, daun kayu. Air laut, gapo, aliyo basi. Tak basuh teruklah bini. Sambil nak, abis nak bini hak lain tu. Kita tak cara sungguh. Ni cara bahagia lemah tangguh. Kena jaga pak tidur imolek. Jaga imolek tu pak tidur tu. Pak kita kena tengok ipanah, tak cik witiah. Kau nampak abai kita duk ulai kau sakit acak-acak tu. Kau tak sakit yang itu. Cik yang gila ke payah bang. Pak kita pergi dalam nak. Sama ada nak pun juga agak kita tilik. Nampak ada cuk sifat. Nga cuk putih. Kita orang pandai potong. Wak cuk apa nama payah bang. Boleh selah. Cedek kutuk laki tengah malam duk ulai kau sakit acak hanya. Pak beli ketah boleh hitam. Duk tak kata. Patut laki kelik. Dia kata, payabang mana ni? Payabang ni? Kamu duduk gini-gini. Ni payabang. Tok laki lalu lah sikit. Mereka dia gila payabang. Nampak tok laki duduk oleh kau mahkullah. Kita pakai cuk si kaki duduk tak kati. Malas nak. Duduk bini tok laki duduk gila kau kru sangat. Paling cuk. Tak ada gapo kita dengan tok laki. Buat malam jemaah pakai sadiau. Paling maaf. We nampak bayar-bayar tu. Adalah. Ha. Nak panggil tok laki we mi kwamsut. Nak tukar selera. Tapi kena tengok anak cucu atik lah. Pak jangan duk turut tanah. Dia turut tanah. Amor belalak mata tengok lagu tu pakcik dia. Ha tu. Pak kita orang yatir pun tak ada apa. Pakai kain sarung yang layuk teranung. Tak apa. Dalam remuh. Jaga sekarang takut tapah di kucing tu. Tak ada kucing pada lah. Ha. Batayak weh. Pakai kain lepas lah yang tenuk aduk papa tayar. Bini saya dia untuk laki kain lepas tak kari. Gimari. Kucing nampak je kau. Gapa gayo. Pak di kucing hotu kau. Tak ada dah lah. Hak bini saya.
Bingat de la wajah tenok cucu pun bingat kucing. Kucing yang niku. Kucing niku, kucing tu. Ha tu cara kita nak duduk rumah tangga yang bahagia. Pasal lagi, tok laki kita jenis wasa malah ke masjid. Tok laki kita jenis wasa malah baca Quran. Tok laki jenis wasa amal ibadat malah. Ada satu doa hak perlu. Dalam ulama sebut. Saat ni doa nyamuk tok laki. Sebab puak amawi kan orang tina ramah duduk depan. Pas peluk lagi dah kan. Alah malunya nak royak. Jadi bela-bela duduk peluk tu. Nak witok laki kita tambah kuat imi. Tambah kasih ke Allah. Tambah kasih kepada Rasul. Tambah kasih kepada kutak bini dua tiga. Baca kamu. Allahumma srah sudurana lil Islam. Rabbi zidni muhabbatan lillahi wa rasulih. Tu doa peluk. Minta Tuhan buka mata hati aku, mata hati tok laki aku. Wi pahai ugamu Islam sungguh-sungguh. Dan wi kasih kepada Allah, wi kasih pada Nabi, wi kasih kat ku tu banyak. Kalau tok laki nampak malah lagi, tok sesmaya lagi. Tok laki degil lagi. Baca tekoh yo dok tidur. Allahumma surah sudurana lil Islam wa muhabbatillahi wa rasulih. Rabbini muhabbatan lillahi wa rasulih. Siuk lalu berkelinga tok laki. Tanya hari jemaah lah. Terawak lah. Suka-suka pergi. Ni doa peluk. Nak royak weh. Ingat dah tu. Siapa dia ingat akik kaki. Sakit angin. Tu doa untuk nak bahagia oleh rumah tangga. Allahumma surah sudurana lil Islam. Rabbi zidni muhabbatan lillahi wa rasulih. Ha tu. Banyak tu yang baca tu doa peluk hak ulama sebut. Nah, tu hak ulama sebut. Baiklah. Kita orang keluarga suami isteri ni. Nah. Nak royak kata kita kena taat patuh pada tok laki. Habuwe tu hendak bagi besar di akhirat esok. Ni, kita orang tina semua kita tak sedek cemuh, tak sedek cemah buku wak makan ke tok laki. Wak makan pada tok laki ngecik minyak mari. Panah geh, panah kita puyuk. Huak daripada api duk masak tok laki. Haram ni aku nak makan di akhirat esok. Ning sampai kata tak belaki-belaki lah weh. Jaka kata demo tak masuk mitok, kita masuk mitok demo. Malupa kolejah masuk mitok Nabi Muhammad. Nage? Masuk mitok Nabi Muhammad. Kita pun sepatu. Nage? Haa sepatu nak bayar weh. Di antaranya. Itu kelebihan yang sangatnya. Nah, oleh makian tu kita mari soal lagi hak tadi. Mari dah leh. Ha, hosa laginya di antara dia gi kepada kiri pula. Dia gi kepada kiri, muka nak gi pada kiri. Ya terkena, "Hei muka nak. Mutasah mari lah sebelah li aku ni." Sebab apa? Allah Taala duk jaga Allah aku duk puasa siang malam senang kami. Puasa Ramadan. Aku dah takut sini dah ni. Ni amalan puasa boleh tepi. Sabik kita kena puasa itu senang kami lama-lama sekali. Tapi kita orang tina nak puasa kena minta izin untuk lelaki. Nak gi nak. Nak gi tak makan puluk sahai. Nak gi tengok orang sakit. Kena minta izin untuk lelaki. Hak tak ada kena minta izin untuk lelaki. Mai dengar ceramah. Mai dengar orang ngajar. Hak fardu'in. Untuk lelaki tak ajar ajar kita. Kita tak pandai bahir. Tak pandai cara mandi wajib. Tak pandai bak itikok. Tak pandai rukus semaya. Tak pandai basuh naji. Tak pandai basuh berok. Nak terin. No dia tak ngaji. Lepas tok laki tak ajak, kita pergi ngaji. Kalau tok laki lari, harai oleh kita pula. Harai oleh tok laki pula. Ni besar dengan buku ngaji. Nak ayah tegi lah ibu apa ngaji di mana-mana. Nak wilpah daripada faru'i, fadu'i. Nah, hatu kita kena pergi ngaji di mana-mana. Nah, hatu dia panggil. Tiap kalau ada kita lain pada tu, kita kena minta izin pada dia. Moga dia gaji oleh rumah tangga. Nah, gaji oleh rumah tangga. Hatu nak wayak di antaranya. Amalan yang kita boleh tupai oleh kubur tengok semaya, sedekah, jalan mari tempat mengajar, di masjid, pasal lagi amalan puasa oleh kiri. Pasal lagi sebelah amun anak. Nah, anak-anak mengudah yang sehabis ni, amun anak royak, amalan yang selega duduk rindu. Ni tanda mulai. Sebut daripada hadis yang maksudnya, selega duduk rindu kita ni ada empat kali. Selega duduk kitten kita, duduk huanjai kepada kita, duduk ingat kita. Kita akan sama ingat orang mahir gawe kena pergi jumpa. Nak put tidak tetetain siapa lelai. Pukul satu tak tidur lagi. Sebab apa? Ingat, ingat.
Tak suka jamin dulu. Jamin dulu nak boleh gawe sore-sore tu ke Allah. Apa ya? Tulis di atas kertas. Kau ni enti pun cabang lu mekian kain kebak tamada keni. Pun kotop siap kau ni. Aduh, yang mula-mula tu punya pelik dah. Patah derek-derek mau kecek. Tak apa apa zu. Yang mana? Patah pala tu, wanti rat dengan ti ropa sakit. Aduh. Jamin dulu. Jamin lo ni senepeng. Buka tengok ah, pai naik kat pai pacu sipo dia. Aduh. Dia me dia me kro. Mai pen rai ra ko pekan kat. Kaka aduh. Senelon ni. Dunia lo tu payoh dulu dah. Sampai boleh sore-sore payoh nak cerah. Lon ni kawah tak ada maksud cerah dah. Mudah lon sebab dia boleh nyam mudah. Habis kena jaga molek kanak tina kita. Baik. Hak selega do denu amo tak nak jaga ringkas lah kanonyo. Dah babo kadapi nan hai pula. Yatamu kita kena baca Qur'an. Nah, Qur'an kita kena hajar ngaji lah. Kalau ada panah dah, ngaji lah. Lepas kita orang tino ni, kita belajar wih sungguh Qur'an. Wih panah, aci boleh hajar tuk laki. Ah, tu dia. Kita ngaji Qur'an, wih tuk laki ngaji dengan kita. Bawa selamat rumah tangga. Bini nak kecek derah, ingat tuk laki. Tuk laki nak kecek derah, tuk guru. Senyak lagi rumah. Ha, ngajar-ngajar ni boleh jatuh laki. Tok laki ramah tak boleh baca Quran. So, yang kedua, serga dok renu, serga dok ingat. Hafazul lisan. Kita jaga lidah kita. Nak kecek so dua tiga beringat dulu. Cari wah molek-molek sungguh kita kecek. Ni yang beruk kecek. Ni belah guni jalur hari-hari. Tak gelak lagi. Kok baik tak ada. Jaga lidah kita kecek benda berguna. Dan kita jaga dia tu baik benar molek. Nah, jagalah hidup. Sampai Nabi kata, siapa dia boleh jaga dua pohon. Dua lubang pohon. Dan boleh jaga pula dua lubang kain. Jaga lidah, jaga farak. Nabi jamin masuk serga. Nah, kita ingat kita jaga molek lidah. InsyaAllah serga untuk rindu kita. Yang ketiga, wa ita'amu ta'am. Rajai wi makan korang. Jamu anak yatim, jamu pakai miskin. Dan baik wah super rik kita ni. Ini setengah pada orang itu. Apa nama ni? Waita minta amdah ni. Panggil orang yang memakai gapon. Minta berkat, minta jaya. Minta tuan tambah rezeki. Sehat badai dia umur panjang. Siapa dia boleh panggil maitramu. Berapa orang babo, berapa orang ustaz. Nah, ni usaha daripada dia. Bukan mudah ni. Nak boleh beripung ni. Sampai kita kena terima kasih banyak kepada dia. Minta dia panjang ke umur. Berkat, jaya, hijau air, mudah rezeki. Dan dia boleh berfikir bak orang muka panjang-panjang lagi. Boleh panggil tu guru, boleh gapo pakak mari kecek, boleh kita pakak mari dengar daripada sahabat dia lah usahanya. Ha, tu bukan dah mudah. Yang ketiganya, yang keempat, dengan sebab nak masuk serga, dengan sebab serga duk rindu ingat kepada kita, iaitu setengah daripadanya, iaitu saum Ramadan. Seorang so, okay, puasa di bulan Ramadan. Ha, tu tak sapa lagi. Ingat molek pak kala ni. Quran jangan tinggal. Dah, rajin mi makan kok orang. Nak kecek sepatah dua kata beringat dulu mulut kita. Takut jadi hok sia-sia. Lagi benda hok ngupak dan sebagainya. Pasal lagi. Deh, pasal di bulan Ramadan. Hatu hamba sebagai pesan. Hok yang terakhir daripada hadis Nabi Pak tu. Nak wih kita boleh amal. Lagi pula wih sapa boleh jaya pun akhirat. Moga-moga kita ni lah. Duduk berayung lakon-lakon dah. Deh. Nak wih atas kita ni orang yang masuk dalam umur. Yang sapa tahak. Yang malaikul maut. Nak ambil gidah. Lekon ngene puluh. 70 tak lepas pada tu dah. Nah, tu boleh demikian tu, amba sudahlah. Haskat ni dulu, moga seorang babo lagi. Tak untuk mari nak wi nasihat kepada kita. Boleh kita ambil apa saja yang kata. Dan kita minta, boleh kita beramal. Demikian yang amba berlagu tu, yang molek pakat-pakat boleh amal lah. Hak sikit banyak duk suka ria tu, kita ambil tahu lah. Nah, tu adalah daripada nafsu amba sendiri. Boleh demikian tu, amba sudah ngalapan melio bila hitafid wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ada pun doa tu kita serah kepada Baba Muhammad Kadapi. Dah, begitulah. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jadi menjadi ucap ribuan terima kasih kepada Baba Li kita, Lubuk Li. Nah, lepas tu, teruskan Maulana kita dalam hidup.